Nah, ni toke kira untung ni. Untung tak beli. Bukan toke, saya kuli-kuli saja. Sekarang ni saya kira untung tudung nak berniaga kat Malaysia pula. Tak adalah. Saya bukan nak jual. Saya nak ni je. Nak bagi orang je. Ah, alhamdulillah. Mudah-mudahan berkat. Terima kasih. Tambah rezeki. Ini berapa ni? Ini shawl ke instant? Ada for instant, ada shawl. Ada orang tu nak macam apa? Nak instant, eh tak nak instant, nak shawl. Nak shawl, nak ini shawl ni. Ni saya nak ini ada nombor 15. Ini shawl. Ini shawl. Ini Mana baju ni? Pay here. Baju bos tadi. 42. Regal buat sah. Nanti dia bayar bawah harga eh. Ikut pakai tu balik ya. Ah. Ada bagi 50 gram dalam bilen tu? Dah, dah, dah. Aku punya wartawan liputan. Nak masuk majalah mana ni? Belum ada orang lagi? Ada lagi?